Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, ni guys, nak tanya. Jangan nak marah lah, gambar buat gilek-gilek. Katanya gambar ni Dr. Rozaimi tak sih berdebat dengan Ustaz Hazan sebabnya tak setara. Maksudnya tak tak sepadan katanya, tak gambar tak cukup kelayakan. Tapi yang kita tengok satu iklan di mana tahun 2022 di dalam page One Center Malaysia Police. Tadi tu Ustaz Budak yang cabar Dr. Rozaimi juga tadi tu. Dia cabar juga. Jadi Dr. Rozaimi ni sahut tadi tu. Sahut lagu mana? Debak lah, sahut debak. Jadi kau tak wahok, jadi kau tak jadi tu wahok alam. Tapi Dr. Rozaimi sahut debak dia. Tapi lah ni Ustaz Hazar nak sahut, nak debat dengan Dr. Rozaimi pasal Ibnu Tumak, kerana Dr. Rozaimi katanya kekenyangan dengan isu Ibnu Tumak. Jadi dia nak kait Ibnu Tumak dengan Aswaja. Bila nak kait Ibnu Tumak dengan Aswaja, ambo tak ada kait. Ambo saja nak panah lain saja, panah lain. Saja nak panah lain, nak suruh gambar ni. Terimalah. Except gambar ni debat Ustaz Azhar tu, pasal Ibnu Tumak tu. Di mana kala dengan budak Ustaz Budak ni, pois gambar ni tajuk dia Muhaizat Pembawa Khurafat atau Murabi Umat. Jadi isu tu nak debat. Jadi isu ni tak sih debat dengan Ustaz Azhar. Nak pilih Dr. Iman. Dr. Iman Al-Kiti tu dia senyap gitu je. Maksudnya dia dia sibuk ada kerja dia lah. Dia nak debat dengan gambar ni Dr. Aiman. Padahal Agil Jihad ayat kata nak debat, lepas tu dia pilih pula calon. Adakah kamu nak tanya ni, adakah Dr. Rozaimi ni penakut ataupun kerana kelayakan? Tapi kalau berkelayakan, kenapa dia boleh terima kenapa dia nak debat, dia boleh nak berdebat, boleh terima debat dengan Ustaz Budak tahun 2022? Sila jawab. Bagi gambar ni bilis-bilis, gambar ni maksudnya pengikut-pengikut Dr. Rozaimi ni, sila jawab. Assalamualaikum Papa Roger.